Penyanyi popular Salim meninggal dunia pada 6.15 pagi di Pusat Perubatan Universiti Kebangsaan Malaysia PPUKM Kuala Lumpur. Salim atau nama sebenar AM Salim Abdul Majid, 56 tahun, dirawat di unit rawatan rapi hospital itu selepas kemalangan motosikal pada 20 September lalu. Dalam kejadian di kilometer 16, lebuh raya Gerensaga itu, 12 tulang rusuk Salim patah termasuk satu daripadanya tertusuk paru-paru. Kemalangan berlaku pada 3.20 petang apabila Salim yang menunggang motosikal dari arah Kajang menghala ke Ceras dilaporkan terbabit kemalangan dengan kereta dari arah laluan yang sama berhampiran Plaza Tol Batu 11 Kajang.